yang paling penting. Sebab kita sentiasa menulis structural formula bila kita buat equation, bila buat reaction. Okay. So you kena being familiarise lah dengan structure-structure itu. Okay, sekejap dia bagi condensed, expanded ataupun sekejap dia bagi skeletal ataupun gabungan. Okay. What is structural formula? So it is chemical formula which showed how the atom in a molecule are bonded to each other. Then we can see that how carbon bonded to each other and then the carbon is bonded to the OH. Okay, so kita tahu dekat sini, oh carbon ni ada tiga carbon yang bonded. Tapi kalau you buat C3 and then you tak nampak C3 ni macam mana dia bonded. Okay, so draw the condensed structure for each of the compound. Okay, kita revise balik. Kalau structural formula ada tiga, that is condensed, expanded dan juga skeletal. Okay. Sekarang kalau condense maksudnya apa? Kita tak tunjuk apa? Tak tunjukkan bond. Tapi kita kena ubah daripada skeletal sebab dia bagi skeletal kat sini kan. So kita hanya tunjukkan, tidak tunjuk bond tetapi double bond ataupun triple bond kita tunjuk. Okay. So dekat sini skeletal ni setiap bucu-bucu tu mengandungi karbon. Okay. Dia nak condense kan. Untuk straight chain carbon ni you terus expand dia. Okay. Sebab kita masih baru dan kita tak familiar, kita expand. You expand sampai mana tau? Expand setiap carbon cukup 4 bond. Okay, look at here. This carbon, 1 bond to 1 carbon. Another one is, ni bond yang pertama, kedua, ketiga, keempat. Remember, setiap carbon mesti ada 4 bond. Okay, this carbon, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okay. Manakala carbon yang bawah ni 1, 2, 3. So setiap carbon ada 4 bond. 1, 2, 3, 4. Nampak? Okay. And then dekat O mestilah 2 bond. Okay. O ni tak kisah dia macam ni ke, dia macam ni ke. Yang penting di sekeliling O tu ada maksimum bond yang boleh dibentuk adalah 2 bond. Macam tu. Okay. Sekarang kita nak condense macam mana? Yang kita tak tunjukkan di sini adalah hidrogen. Jadi, karbon yang pertama CH3. Karbon yang kedua, ni karbon yang kedua ada apa? CH. Lepas tu, karbon yang kedua ada CH ni. Ada apa? CH3. Betul tak? Okay. Sebabkan dia branch, kita buat bracket CH3. To show that this CH3 is a branch. Betul tak ni branch? CH3 melekat pada karbon yang kedua. Okay. Tengok karbon yang ketiga ini. Ada berapa hidrogen? 1, 2. CH2. And then ada OH. OH. So inilah condensed structure bagi structure 1. Okay. Yang ni. Setiap bucu kita letakkan bilangan karbon. Karbon. Okay. Kat sini ada tak karbon? Tiada. Sebab dia dah letak O. Then you letakkan hidrogen, cukupkan 4. 1 bond. 2, 3, 4. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Maksudnya karbon ini dah tak perlu tambah lagi hidrogen. Sebab dia dah maksimum 1 bond, 2, 3, 4. Okay, next carbon 1, 2, 3 and then 4.
Okay. This carbon, 1 bond, 2, 3, 4. Carbon yang kat atas ini, 1, 2, berapa lagi yang tak cukup yang kita nampak? 3, 4. So ada 3, 4. And then carbon yang hujung sekali, ada 1. Ni, 1 bond, 2, 3, 4. Nampak? Okay. So sebab kita malas nak tulis hidrogen kan, kita conteng buat macam tu dulu. Now we begin here, CH3. CH3. Okay, done. This one. Ada berapa bond? 1, 2, 3. Yang tak nampak, yang keempat. So, carbon ini ada apa? CH. Next, you nampak dekat sini, carbon yang kedua CH ni ada CH3. So, bracket CH3. Okay, next, carbon mana lagi belum? Ni belum. So, C double bond O. Sebab dia functional group, boleh tulis. Kalau tak nak tulis C double bond O, tulis CO pun betul. Okay, lagi. Sambung sampai CO. And then, look at this one. CH. Okay, lagi. Bawah dia. CH3. Bracket CH3 sebab branch. Next, kita pergi ke carbon ini pula. Ada CH2. Dan carbon yang hujung sekali, ni CH3. So, CH3. Okay. Ada nak tanya soalan? Okay, tak ada. Sekarang kita tengok kat sini. Yang ni. Setiap bucu letakkan karbon. Now look at each carbon. You ada berapa hidrogen? Berapa bond dia? 1. Ni karbon yang atas ni. 1, 2, 3. Setiap karbon yang di sini ada 3 bond. Okay. Tapi yang kita tak nampak sekarang sebab dia skeletal, yang kita tak nampak sekarang adalah hidrogen. So 1, 2, 3, yang keempat adalah hidrogen. 1, 2, 3, yang keempat hidrogen. Okay. Disebabkan dia adalah dalam bentuk ring, kita mesti maintainkan struktur itu sebagai ring. Kita tak boleh buka dia. Okay. So nak tak nak kita tetap kena tunjukkan ring dia. Kita buatlah C. So dekat sini condense kan, CH. Bond H. Single bond CH. Double bond CH. Single bond CH. Double bond CH. Okay. So, inilah condense structure bagi yang atas. Okay, remember that the keyword is tidak tunjukkan bond antara siapa? Between the carbon and hydrogen. So, sebab itulah kita tak tunjuk carbon hydrogen bond ni, kita tidak tunjukkan. Dan kita condensekan, kita tunjuk CH ni saja. Carbon dan carbon bond ni terpaksa kita tunjukkan sebab kita nak maintain struktur ini, struktur yang masih dalam bentuk ring. Dilarang membuka ring itu. Okay, B. B, draw the condensed structure for each of the compound.
So compound kita nak apa? Condense. Ni condense lagi. Okay. So sini saya ambil ni CH. Okay, tak nampak? Boleh buat macam ni. Mula-mula mungkin tak biasalah kan. Okay, so CH3. Okay, yang kedua 1, 2, 3 bond. Yang keempat adalah hidrogen. So dia ada satu hidrogen. Kemudian dia ada Cl, bracket Cl. Okay, tak nak tulis Cl, bracket Cl pun boleh. Nak tulis Cl saja pun boleh, tak ada masalah. Okay, karbon yang kedua ada dua hidrogen. Sebab apa? Bond, ada dua bond dengan karbon CH2. Next, karbon yang keempat 1, 2, 3, 4. So dah ada 4 bond. So kalau ada 4 bond, dah lah. Tak perlu tambah hidrogen dah. COOH. Boleh. Kalau nak buat macam ni pun boleh. CH3, CH. Lepas tu tak nak tulis bracket Cl. Cl. And then CH2. And then C double bond O, OH. Pun boleh. Tapi biasanya kita buat apa kat sini? Condense kan? Kita buat COH. Tak ada masalah. Okay. Yang ni cukup kat 4 bond. So ada CH3. Karbon yang kedua, check bilangan bond dia. 1, 2, 3. Dan yang keempat ada satu hidrogen. So CH. And then double bond, must show the double bond. So double bond adalah double antara karbon yang kedua dan karbon yang ketiga. So kita tulis karbon yang ketiga dan check karbon ketiga ni cukup tak bond dia. 1, 2, 3, 4 then enough. So this carbon number 3 got OH. And then carbon number 4, 1 bond, 2 bond, 3, 4. Jadi keempat. Maksudnya karbon ini mengandungi dua hidrogen CH2 dan hujung sekali karbon. Ada satu lagi karbon. So ada satu bond, 2, 3, 4. Maksudnya ada 3 hidrogen CH3. So nanti bila kita dah mahir, kita lebih suka untuk menulis condensed structure. Mungkin awal-awal ni kita lebih prefer untuk tulis expanded structure sebab kita nak berhati-hati supaya tidak tertinggal sebarang atom ataupun kita takut salah atau terlebih. Okay, next, this one. 1. Okay, nampak ni ada 3. So CH3. Karbon yang kedua 1 hydrogen. Okay. Tapi dekat atas dia, this carbon is connected to this carbon. 1, 2, 3. Connected to the CH3. So kita panggil dia sebagai cabang lah ataupun branching. Next, this carbon has 2 bond at yang hidden hydrogen. Ada 2 hydrogen hidden. So CH2 and then connected to the O. And then dekat sini ada lagi, bucu ni ada karbon. Setiap hujung tu, setiap bucu tajam-tajam tu ada karbon. So kat sini ada karbon bonded to 1, 2, 3 hydrogen. And then ni bond yang keempat. So CH3. Okay, semak jawapan kamu. Okay ke tak? B dah. C. Draw skeletal structure for each of the compound below. Okay, untuk orang yang beginner, macam beginner kan, saya cadangkan untuk you buat expanded dahulu. Okay, ambil karbon yang pertama. Is bonded to 3 hydrogen. Karbon yang kedua, bonded to 2 hydrogen. How do I know 2 hydrogen? Ni CH2.
Lepas tu ini adalah karbon yang ketiga, CH2 lagi. Ini karbon yang keempat. Lepas tu ada CO. Okey, tak tahu CO, tak kisah. Jangan buat lagi CO. O ni bonded macam mana? Dia sambung dengan karbon yang kelima. Ada CH3. So, karbon perlukan untuk karbon ini, dia ada dua bond. So, dua bond lagi mana? Dia ada O kan? So, kita boleh buat double bond O. O mesti ada dua bond. Carbon mesti ada 4 bond. So all together carbon has 4 bond. Okay. Right. Bila kita dah expand dia, baru kita nampak clear structure tu macam mana kan. And then barulah kita convert kepada skeletal. Okay. If we convert to skeletal, this is carbon number 1, number 2, number 3, number 4 and number 5. 1, 2. Okay, terus kira 2 ah. One more. Okay, terus kira 2 kat sini. Jangan 1, 2. Sebab kat sini 1, 2. Therefore, we already draw 2 carbon. 2, 3, 4, 3, and then 4, and then 5. Okay. Carbon 1 and 2. Cuba tengok carbon 1 and 2. 1 hanya ada hidrogen. Tak perlu tambah apa-apa lagi. Sebab skeletal, okay, we do not write carbon, kita tak lukis. Hidrogen pun kita tak lukis. Okay. Jadi, kita tak tunjukkan carbon dekat sini, kita tak tunjukkan hidrogen dekat sini. Settle yang ni ya. Carbon yang kedua, hidrogen. So, tak tunjuk juga carbon dan hidrogen kat sini. Carbon yang ketiga, CH2, ya, masih eliminate carbon dengan hidrogen. Now, we go to carbon number 4, this one. So, at carbon number 4, there is double bond O. So, apa yang kita buat? Double bond O. And then, carbon yang kelima, CH3. CH3. So all together 5 carbon. 1, 2, 3, 4, 5. At carbon number 4, dia ada C double bond O. So structure ni lah. Okay, next this one. Okay. Ni amatur. Tadi beginner kan. So ni intermediate lah. CH3, carbon number 1, number 2. So saya tak buat hidrogen, saya buat macam ni je carbon number 1. Carbon number 2 ada hidrogen, lepas tu ada CH3. So dia ada hidrogen dan CH3 ni. And then carbon number 2, 3 kat sini. CH2. Carbon number 4, CH2 lagi. Carbon number 5, CH. And ada CH3. Okay, lagi carbon number 6 kat sini. CH2. Expand dulu. Carbon number 7, CH3. Okay. So, untuk satu rantaian yang panjang, yang paling panjang, you ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So ni pun sama lah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Kalau 7, you buatlah 7. Kat sini. 2. And then 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Tengok dekat carbon number 2. Ada apa? Ada branch. Where is carbon number 2? Buatlah kat atas ni. Maksudnya ada CH3 kat sini. Ada satu carbon. CH3. Tapi kita skeletal kan tak tunjuk. Lepas tu carbon number apa lagi? Number 5. Okay. So 1, 2, 3, 4, 5.
So at carbon number 5, there is another carbon. Maksudnya dekat sini ada lagi satu carbon. Okay. So check balik, betul tak 7? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, dia ada branch carbon iaitu satu carbon dekat carbon nombor 2, satu lagi carbon di nombor 5. So carbon nombor 2, carbon nombor di carbon kelima. Are you okay? Ke trauma? Belum apa-apa lagi dah ni lah. Kan saya ada bagi soal selidik anxiety kan. Anxiety towards chemistry. Tolong jawablah. So you boleh zahirkanlah kebimbangan kamu terhadap kimia tu secara secara ikhlas dan secara jujur. Okay, so itu research saya lah. Okay, dan bukan untuk student saya je tapi saya bagi dekat college-college yang lain untuk student-student satu Malaysia lah. Alright. Okay, look at here. If you can see that this one is CH3, that means it must be located at the terminal. Terminal maksudnya kat tepi-tepi, kat ujung-ujung. Ada berapa ketul CH3? Ada 3 ketul CH3. So we cannot begin with the CH3. So we begin with this one. Okay, tengok saya start dengan yang ni ya, carbon ni. Carbon ini mengandungi, pada dia terdapat 3 ketul CH3. Iaitu macam ni. 1, 2, 3. Okay. CH3 tu macam mana kita nak buat? CH3, CH3, CH3. Okay. So settle yang ni. Yang 3 ni pun dah settle. Ini dah settle. Next. Barulah kita mulakan dengan CH2, CH2. Okay. So ni dah. And then CH2OH. CH2 then OH. Macam ni. Okay. So all together, you just cross check how many carbon do you have? 1, you begin with here, right? 1, 2, 3, 4, 4 carbon. So 1, 2, 3, 4. At carbon number 1, we have 3 CH3. 1, 2, 3. Okay. Lagi ada OH kat ujung sekali. Alright. Now identify the longest carbon chain. So longest carbon chain is like this. So ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5. Dan 5 straight chain kan. So kita boleh buat apa? 2, 3, 4, 5. Okay. Dah 5 kan? 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Ini carbon yang ini. Ini. Carbon number 1 yang ni. Dia ada 3 CH3. So baru ada 1 CH3 kan? So you tambah lagi. Okay. Next. Ini dah settle. 2, 3, 4. Yang ujung sekali. 2, 3. 1, 2, 3, 4. Kat sini kan? Kita baru sampai sini. Dan macam mana kita nak connect dengan OH? We just buat satu lagi. Like this. Tapi di hujung ini bukannya carbon. Tetapi dia adalah OH. Alright. So itulah skeletal structure bagi compound ni. Nak semak? Okay, tengok. This C carbon ni. Ada berapa CH3? 1, 2, 3. 1, 2, 3. And then it's connected by CH2 ni ada 2. Ada 3. 1, 2, 3. After this CH2, connect with OH. So let's connect with the OH. Okay. Soalan.
ke 12 2 minit dah. Okay, sampai classification carbon lah. Functional group, saya sampai nombor 2 je lah. Okay, last sedikit masa lagi. Consider the following molecular label PQR as primary, secondary dan tertiary. Okay, so primary carbon is carbon that bonded to one carbon. Secondary carbon, carbon bonded to two carbon. Tertiary carbon, carbon bonded to three carbon. Okay, tapi dia nak apa? Classify PQR je. So kita buat apa? Kita ambil Q kat sini, and then P kat sini, lagi R di sini. Okay, setiap carbon mesti ada 4 bond. You just check. Untuk Q, it's bonded to how many carbon? It's bonded to 1 carbon. Once again, look at this carbon. So this carbon is bonded to how many carbon? It's only bonded to 1 carbon. Jadi yang lain ni bonded to kepada apa? It's bonded to the hydrogen. So carbon Q ini only bonded to 1 carbon, so it is primary carbon. Now look at the Q carbon. This carbon is bonded to how many carbon? 1 carbon, 2 carbon, 3 carbon. Okay, so baru ada 3 bond kan? Bond yang keempat dia adalah hydrogen. Since it's bonded to 3 carbon, carbon Q adalah tertiary. Because the carbon is bonded to another 3 carbon. Manakala carbon ini bonded to how many carbon? 1, 2. So it's bonded to the, another one is bonded to the N and hydrogen yang dia tidak tunjukkan. Since carbon R ini bonded kepada hanya 2 carbon, okay, ni carbon ini bonded kepada 1 carbon, 2 carbon, so it is secondary carbon. Okay, boleh. Classification carbon. Next is you tulis lah. You tak boleh lah tulis macam saya ni primary, secondary, tertiary saya. Tulis betul-betul lah. Okay. 2B, write the number primary, secondary and tertiary carbon atom present in the following structure. Okay. So kita nak tengok carbon bonded to berapa carbon saja. Okay. So ini setiap bucu ni carbon. Okay. We just check how many carbon bonded. We begin with this carbon. So it's bonded to 1 carbon and 2 carbon. Okay. So this carbon is secondary carbon. Atas ni secondary carbon. Sebab dia bonded kepada 2 carbon. Ni bonded kepada 2 carbon. So secondary. Okay. So saya tulis kat sini. Secondary. Ni secondary. Okay. Cuba tengok carbon yang tengah-tengah ni. This carbon bonded to how many carbon? 1, 2, 3. So it is tertiary carbon. While this one, this carbon bonded to another 2 carbon, secondary. Tertiary. Primary. Sebab apa? Carbon ini hanya bonded kepada 1 carbon saja. Okay. Ini secondary, ini secondary carbon. Okay, give the number of primary, secondary. Untuk primary ada berapa ketul dia dapat? So primary hanyalah, kenapa saya kata ni secondary? Gila tu. Tu merapu. Okay. Primary carbon. So primary carbon ada 2. Secondary carbon ada berapa ketul? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tertiary carbon ada berapa? 1, 2. 2 tertiary carbon.
Okay, alright. And the last one is, bukan the last, okay, tadi dah janji nak stop kan. So saya serahkan kepada kamu untuk buat kerja. You ada lagi masa 1 jam kan sampai pukul 1. So I leave it to you. Functional group, what is functional group, homologous series. Lepas tu apa? Draw structural formula untuk alkene, aldehyde, ketone, carboxylic acid and so on. Okay, and then nombor 4 pun kena buat. You dah belajar dah untuk identify functional group. Sampailah nombor 7 pun functional group. Nombor 8 type of isomer. Nombor 9 draw. Okay, nombor 9 tak perlu lagi. So sila buat sampai nombor 8. Okay, so itu saja untuk kelas hari ni. See you next Monday. Thank you, bye. Thank you, madam. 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 Come.